Hai guys, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Apa khabar semua? Harap-harap you all berada dalam keadaan yang sihat walafiat. Salam Ramadan daripada B. Selamat menunaikan ibadat dan semoga ibadat-ibadat kita diterima Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, hari ini B nak share dengan you all cara membuat cheese perata pusing. Ha, menarik tak? Menarik kan? Ha, ramai kat luar sana yang suka makan perata, betul tak? And then suka makan cheese. Tak payah mengidam-idam, tak payah rindu-rindu dekat cheese naan atau perata naan yang kat luar sana. Kita belajar buat sendiri. Okey? Bahan-bahan dia, kita perlukan dough yang dah ready. Dia ada, B pernah ajar dekat sebelum ni dekat video yang sebelum ni B pernah ajar kan cara menguli tepung untuk dough membuat roti capati dan juga perata kan. Ni dia, dough dia. You all kalau nak belajar boleh tengok dekat video sebelum ni. And then diperlukan tepung ata yang kering. And then kat sini dia ada minyak jagung. Kalau you all ada minyak sapi lagi bagus. Lepas tu kita perlukan cheese. Kalau ada apa panggil apa tu? Mozzarella. Mozzarella cheese. Ha, itu lagi bagus. Okay, sekarang kita mulakan. Bismillahirrahmanirrahim. Sapukan sikit tepung kat tangan supaya dough tak lekat. Okay, ambil dough. Kalau lekat-lekat, don't worry. Sapu lagi. Lepas tu kita buang dekat tepung ni. Lepas tu kita ambil tangan kiri kita. Bahagian cantik ni kita letak atas tangan kiri. Lepas tu sapukan tepung lagi. Bahagian yang tak cantik ni, yang tepi-tepi ni, kita tolak masuk ke dalam. Macam ni. Sekeliling kan semua. Bila dia dah cantik macam ni, lepas tu kita tekan sikit. Lepas tu kita buang balik dekat atas tepung atas tadi. Tekan-tekan sikit. Lepas tu lebihan yang tepung tu kita nak ada dekat atas papan canai dengan roller ni. Kita perlukan juga dua-dua benda ni. Wajib tau. You all boleh dapat dekat sekarang dah ada dekat apa? Shopee, dekat Lazada, mana-mana boleh dapat. Okay, kita roll-roll macam ni. Pusing-pusing. Ramai kan yang tak bawa kereta. Sekarang ni tak boleh keluar, tak boleh pergi mana-mana. B pun lama dah tak bawa kereta. So, tapi tak apalah. Kita masak perata sambil kita bayangkan kita tengah pegang steering kereta. Roll-roll-roll. Pusing-pusing-pusing. Dah cantik dah. Dah jadi bulat besar macam ni. Baru kita guna roller. Pastikan tangan bersih eh. Cuci tangan sebelum memasak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Ah, baru masak. Baru masak. Baru roll. Ha. Ya Allah, tersasul-sasul lah. Actually BMB tak berapa bagus. Kalau ada salah dan silap tolong tunjukkan. Okey. Kita akan canai-canai dia sampai besar. Tak perlu besar sangat. Okey. Okey, kalau you all tak boleh angkat, takut orang yang baru belajar tu dia takut nak angkat roti ni, nak terbalikkan. So tak apa, tak perlu risau. Kita just pusingkan macam ni. Lepas tu canai lagi. Ha. Lepas tu pusing. Bagi dia jadi bulat. Okey, bila dia dah bulat macam ni, bila dia dah jadi macam ni, kita ambil cheese. Kita taburkan cheese. Kalau you all tak nak guna cheese, boleh guna inti lain. You all boleh guna garlic ataupun potato yang dah direbus ataupun sardin ke. Tapi pastikan tak berkuah. Kita nak yang kering. Taburkan kat semua tempat. Kalau tak cukup rasa nak tambah lagi. Yang mana suka makan cheese lebih-lebih. Ha. Kita tambah lagi. Macam anak-anak B suka makan cheese. Actually cheese ni pun bagus. Tabur, tabur, tabur.
Bismillahirrahmanirrahim. Okey, perata kita ni sesuai sangat untuk bersahur tau. Sebab dia berat, lepas tu dia mengenyangkan. Kalau ada anak-anak yang baru belajar untuk berpuasa tu, sangatlah sesuai kalau mak-mak kat luar sana yang hidangkan dengan perata cheese ni. Ataupun kalau tak nak guna apa-apa inti, tak apa, just kosongkan. No problem, cara sama je. Dah tabur dah. Cantik dah. Okay, semua tempat dah ada cheese dah. Lepas tu, kita akan gulung dia. Kita perlukan minyak, kita taburkan sikit minyak. Okay. Lepas tu, kita roll dia. Bismillahirrahmanirrahim. Tak nak tekan eh. Just roll je. Sebab apa, kalau kita tekan, nanti inti dia keluar tau. Okay. Ambil minyak sikit. Lepas tu, kita sapu minyak macam ni. Tarik, tarik, tarik sikit. Tapi berhati-hati ya, jangan bagi sampai pecah. Lepas tu, kita roll daripada sini. Roll daripada ujung ni, masuk dalam. Tak nak tekan. Tak nak tekan, just roll, roll, roll. Lepas tu, bila dia dah jadi macam ni, yang ujung ni, kita tarik, masuk atas sikit. Masuk kat dalam. Macam ni. Lepas tu, barulah tekan. Tapi tak nak tekan kuat eh. Lepas tu, kita buang balik dalam tepung atas yang kering ni. Terbalikkan dia. Terbalik, terbalik, terbalik. Supaya tepung atas tu lekat dekat semua tempat. Lepas tu, kalau nak tekan pun boleh tau. No problem. Sebab ada tepung atas ni senang. Dia tak lekat dengan dekat tangan kita. Lepas tu, biar yang lebihan tepung tu jatuh dekat atas papan canai kita ni. Tu kita taburkan lagi sikit. Okay. Lepas tu, kita canai lagi. Berhati-hati eh. Kita tak nak sampai inti kita tu keluar. Ni biarkan angkat. Tapi kalau yang baru belajar tu, tak payah angkat pun tak apa. Kita just pusingkan papan canai kita ni. Okay, just pusingkan papan canai macam ni. Okay. Okay, boleh nampak kan dia dah bulat cantik dah. Boleh nampak kan macam ni. Okey, sekarang ni dah siap dah. Kita tak nak tebal sangat dan tak nak nipis sangat eh. Sebab perata sedap makan tebal-tebal. Kalau chapati sedap makan nipis dan lembut. Okey. So dah siap lah kita punya canaian perata cheese pusing kita ni. Okey, lepas ni kita akan masak dekat atas pan. So biarkan Hajar you all cara macam mana nak tengok perata kita ni dah siap ke belum. Okey, jom ke dapur. Okey, pastikan kita punya roti pan ni panas. Okey, kita akan letak atas pan. Bismillahirrahmanirrahim. Kita akan tunggu sebelah side ni masak. Be careful ya guys, sebab dia inti dia cheese, so takut dia lekat dekat pan. Okay, kita akan check dah masak ke belum. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, sebelah side ni dah masak dah. Okay, nak tahu cara dah masak sama macam roti chapati, dia akan ada hitam-hitam macam ni, macam tai lalat ni kan. So, that's mean side ni dah masak. Kita akan taburkan minyak sikit.
Okay, roti paratha ni perlukan minyak. Cari minyak yang bersesuaian ya. Kalau minyak sapi sesuai dengan you all, gunalah minyak sapi. Lepas tu kita terbalikkan sini. Okay, sebelah ni pun dah masak. Kita taburkan minyak. Okay. So, kita akan tutup api dan angkat. Bismillahirrahmanirrahim. Sedia untuk dihidang. Okay guys, selamat menjamu selera. Dah siap dah paratha kita. Dah sedia untuk dihidang. Biarkan cuba. Bismillahirrahmanirrahim. Pinak bahagian yang ada cheese. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau guna mozzarella, mozzarella. Mozzarella. Ha, tersasul-sasul sebut. Mozzarella. Cheese lagi dia akan tertarik-tarik macam tu kan. So, bismillahirrahmanirrahim. Crispy kat luar, cheesy kat dalam. Lembut dan gebu. Okay guys, jangan lupa cuba buat paratha ni, okay? Lepas tu komen kat bawah tu, jadi ataupun tak. Ha? Komen tau, jangan lupa. Semoga kita jumpa di video yang akan datang. Selamat berpuasa. Selamat menunaikan ibadat puasa. Semoga ibadat puasa kita diterima Allah Subhanahu Wa Taala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad.